ambil langkah berjaga-jaga tingkatkan kawalan kendiri. Tol percuma sempena Krismas tunggu pengumuman rasmi. Salam sejahtera. Peningkatan kes jangkitan COVID-19 tidak boleh dipandang ringan. Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah menasihati rakyat supaya mengambil langkah berjaga-jaga dan berdisiplin dalam kawalan kendiri. Menerusi satu kenyataan, Datuk Pengelola Bijaya Diraja Istana Negara, Datuk Zahari Muhammad Arifin berkata, Sultan Abdullah turut menasihati rakyat, khususnya golongan rentan, warga MAS dan yang mempunyai komorbiditi agar mengamalkan pemakaian pelitup muka di kawasan tumpuan awam, sesak dan tertutup. Pada masa sama, Yang di-Pertuan Agong menitahkan rakyat agar menjaga penjarakan fizikal dan kerap mencuci tangan serta menggunakan cecair pembasmi kuman. Selain kawalan kendiri itu, individu bergejala disaran mengelakkan 3S iaitu berada di kawasan sesak, sempit dan bersembang jarak dekat sebagai langkah penjagaan dan bagi mengurangkan risiko jangkitan COVID-19. Sri Paduka Baginda menzahirkan kegusaran jika rakyat lalai atau mengambil sikap sambil lewa, kes COVID-19 akan terus meningkat. Tambahan pula ketika ini musim cuti sekolah yang menyaksikan banyak pergerakan dan perimpunan orang ramai. Semalam Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad berkata bagi tempoh 10 hingga 16 Disember, sebanyak 20,696 kes COVID-19 dilaporkan di seluruh negara. Orang ramai digalak memakai pelitup muka ketika berada di dalam pengangkutan awam. Menteri Pengangkutan Anthony Lok berkata, ini perlu berikutan peningkatan kes baharu COVID-19 meskipun memakainya tidak diwajibkan. Sebarang dasar berkenaan dengan pemakaian face mask ini hanya boleh ditetapkan oleh Kementerian Kesihatan. Setakat ini tidak ada kewajipan, kita hanya menggalakkan. Jadi itu terpulang kepada penumpang, terpulang kepada orang ramai, tetapi memang pemakaian face mask ini digalakkan. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas merasmikan persidangan kerjasama dan pertukaran serantau koridor perdagangan darat laut antarabangsa baharu China Chongqing Malaysia di Kuala Lumpur. Pengumuman berkaitan tol sempena cuti perayaan Krismas dijangka dibuat Jumaat ini. Kerajaan melalui Kementerian Kewangan dan Kementerian Kerja Raya akan membuat pengumuman tersebut. Kementerian Kewangan dan Menteri JKR, Menteri KKR akan mengumumkan sama ada bila tarikhnya ada atau tidak ya, mengenai pengecualian tol sempena perayaan Krismas. Kita tunggu. Saya diberitahu kemungkinan pada hari Jumaat ini akan ada pengumuman ada atau tidak. Bagaimana tarikhnya, bila ya. Itu kita tunggu, kita serah pada Menteri dan juga Kementerian Kewangan. Cuma saya nak maklum satu perkara di sini bahawa satu hari kita kecualikan tol, Kementerian Kewangan membayar konsesi lebih kurang RM21 juta. Menerusi pelaksanaan tol percuma, secara purata kerajaan memperuntukkan RM21 juta sehari kepada syarikat konsesi Lebuh Raya. Sementara itu, 100 poin pengecas kenderaan elektrik EV disasar dibina di Lebuh Raya Betul, khususnya di Lebuh Raya Utara Selatan menjelang 2025. Langkah itu mengambil kira peningkatan pengguna EV. Berarti kita ingin tambah lagi 100 EV charger di Lebuh Raya Betul di seluruh Malaysia. Yang sekarang ini sudah ada 60. Dan pada ketika yang sama, kita juga menerima maklum balas permohonan daripada pengguna di tempat-tempat Lebuh Raya inilah. Di Jalan Persekutuan mereka tak terlibat, LLM tak terlibat. Yang mereka nak 60 campur 100 ini ialah di 33 kawasan Lebuh Raya Bertol.
Dua misi Malaysia ke Jepun yang diadakan sejak Jun 2023 berjaya meraih potensi pelaburan dan ekspor masing-masing bernilai RM29.6 bilion dan RM2.8 bilion. MITI memaklumkan misi berkenaan juga menjana potensi pelaburan langsung asing FDI bernilai RM6.6 bilion dan ekspor bernilai RM700 juta menerusi misi perdagangan dan pelaburan ke Jepun. Misi menerusi usaha agensi-agensi MITI, MAIDA dan MATRIC telah diadakan serentak dengan sidang kemuncak peringatan ASEAN Jepun dengan delegasi Malaysia diketuai Perdana Menteri. MITI memaklumkan komitmen ini mencerminkan hubungan Jepun dan Malaysia yang kukuh dalam perdagangan dan pelaburan. Lebih 3,000 penduduk terjejas banjir dicatatkan di tiga negeri. Mereka menjadikan 13 pusat pemindahan sementara PPS sebagai tempat berlindung. Dua PPS di Pasir Mas ditutup menjadikan jumlah penduduk terjejas banjir di Kelantan berkurangan kepada 3,240 orang setakat 7 malam tadi. Kesemua mereka membabitkan 992 keluarga dan masih berlindung di 10 PPS. Di Perak, jumlah penduduk yang masih ditempatkan di PPS Dewan Serbaguna Padang Tembak Teluk Intan 64 orang daripada 17 keluarga. Manakala di Selangor, seramai 25 orang daripada 8 keluarga ditempatkan di PPS SK Sultan Abdul Aziz Shah, Kuala Selangor. Banjir gelombang kedua di Terengganu pula pulih sepenuhnya apabila PPS terakhir di Marang ditutup sepenuhnya. Sekretariat Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri memaklumkan Sekolah Menengah Kebangsaan Merchang ditutup 2 petang tadi selepas 20 penduduk terjejas banjir pulang ke kediaman masing-masing. Sebelum memulakan perjalanan, pastikan dokumen perjalanan anda lengkap. Kekalkan jarak sekurang-kurangnya 10 meter dari kenderaan depan. Jika anda ingin memotong kenderaan besar, berwaspada dengan titik buta. Masih bersama berita perdana. Hubungan dagangan Malaysia dan China mampu dieratkan lagi menerusi rangkaian logistik lebih luas meliputi pengangkutan darat dan laut khususnya dengan bandaraya Chongqing. Kedua-dua negara memainkan peranan penting sebagai hub logistik termasuk kepada negara ASEAN lain. Chongqing ini merupakan satu pusat yang boleh menghubungkan berpuluh bandaraya di negara China. Jadi ini sudah tentu merupakan satu peluang kepada kita apabila mereka juga berminat untuk mengadakan hubungan perdagangan yang lebih besar dengan negara Malaysia untuk juga menawarkan peluang-peluang kepada syarikat-syarikat Malaysia untuk mengeksport barangan dan juga produk kita ke negara China, ke Chongqing dan juga sebaliknya. Dalam perkembangan berkaitan, Malaysia melalui KTMB sedang merangka hubungan jalan kereta api dari Malaysia ke Laos untuk barangan kargo. Mengangkut barangan, mengangkut kargo dari Malaysia boleh terus sampai ke Laos. Kalau boleh sampai Laos, maksudnya boleh sampai ke China. Sebab Laos dengan China bersempadan. Jadi daripada Malaysia, daripada Port Klang, kita boleh sampai ke Laos melalui Thailand.
Ketidaktentuan global kekal menjadi cabaran utama kepada hampir semua ekonomi dunia sepanjang tahun ini. Antara yang menjadi faktornya, konflik geopolitik, dasar monetary agresif serta risiko kelembapan pertumbuhan. Bagaimana pula kesannya kepada Malaysia sebagai negara ekonomi terbuka? Saksikan siri kedua Imbasan Ekonomi 2023. Sama seperti mata wang serantau, ringgit mengalami episod turun naik dipengaruhi faktor luaran. Paras tertinggi ringgit dicatatkan pada 4.24 berbanding dolar Amerika antara akhir Januari hingga awal Februari. Ia bagaimanapun susut dengan paras terendah 4.79 Oktober lalu. Tindakan strategik Bank Negara Malaysia dalam pasaran pertukaran asing kembali menstabilkan ringgit. Kadar dasar semalaman OPR bagi Januari hingga Mac kekal pada 2.75%. Ia kemudian naik 25 mata asas pada Mei, sama seperti paras ketika pra-pandemik COVID-19. Kadar 3% itu kekal sehingga hujung tahun. 4.2 bilion ringgit aliran keluar bersih dana asing direkodkan pada separuh pertama 2023. Menjelang akhir tahun, FBM KLCI diunjur berlega pada paras 1,500 mata oleh beberapa firma penyelidikan tempatan. Perbezaan kadar faedah antara Malaysia dan Amerika Syarikat mendorong pelabur asing meningkatkan pegangan aset selamat dalam tempoh ketidaktentuan ekonomi. Keluaran dalam negara kasar KDNK meningkat pada setiap suku. Pada suku pertama 2023, ekonomi berkembang pada 5.6%. Namun ia menyederhana pada suku kedua kepada 2.9%. Ia kembali melonjak kepada 3.3% pada suku berikutnya. Permintaan domestik kekal jadi faktor utama pertumbuhan bagi mencapai sasaran 4% untuk keseluruhan tahun ini. RM125 bilion nilai pelaburan direkodkan dari Januari hingga September. Ia merupakan pencapaian tertinggi dalam tempoh 10 tahun. Hampir 90,000 peluang pekerjaan bakal diwujudkan menerusi hampir 4,000 projek pelaburan. Kadar inflasi mencatatkan bacaan 3.7% pada Januari. Ia terus mereda kepada 1.8% pada Oktober, kadar terendah sejak April 2021. Kawalan harga ayam ditamatkan berkuat kuasa 1 November lalu. Langkah dilaksana bagi memperkasa agihan subsidi selain mengelak ketirisan. Tindakan itu bagaimanapun tidak memberi kesan kepada kenaikan harga bekalan. Lebih 8,000 unit panel solar akan diaplikasikan dalam pengoperasian 5 buah cawangan Aeon Big seluruh negara yang mampu menjana sehingga 6.9 MW tenaga solar setiap tahun. Usaha melestarikan penggunaan tenaga itu dimulakan dengan pemasangan 3,020 unit di cawangan Aeon Big Wang Semaju. Inisiatif itu disahirkan menerusi Perjanjian Bekalan Tenaga Baru SARE hasil kolaborasi bersama G-Sparks yang turut diuruskan TNB. Jelas pengarah urusan Aeon Big Malaysia Sendirian Berhad, Sheikh Farouk Sheikh Muhammad, pemasangan panel solar juga akan diperluas ke 14 lagi cawangan Aeon seluruh negara. Alternatif janaan tenaga baharu itu dijangka mengimbangi lebih 4,891 tan metrik karbon dioksida bersamaan penanaman 80,861 anak pokok dalam tempoh 10 tahun. So definitely for the second phase and the third phase, we'll cover all 14 stalls. Satu dah buat, jadi kita akan cover semua 15, insyaAllah sehingga quarter 2 of 2024. Target dia dalam satu quarter between 5 to 6 stalls. Bagi saya, apa yang dibuat pada hari ini oleh Aeon Big ini memainkan peranan yang sangat besar. Kerana as a major retailer, tentulah footprint yang ada lebih besar berbanding kalau hanya satu dua daripada kita buat secara individu, tetapi bila sebuah
retailer yang besar yang telah mengambilkan peran, memainkan peranan sama ada dari segi penjanaan tenaga mahupun daripada segi pengurusan sisa dan sebagainya, ia akan memberikan impak yang sangat positif. Turut dilancar petak pengecas kenderaan elektrik EV dan pusat kita semula pandu lalu yang pertama bermula di cawangan Aeon Big Wang Semaju. Ini adalah yang pertama dan akan expand kepada semua outlet yang lain. Ini adalah salah satu demand ataupun trend daripada kami punya customer. Kita nampakkan kat Malaysia ni recycling masih rendah lagi. Kalau kita tengokkan di luar negara seperti kami yang datang daripada Jepun ni, Aeon Big daripada Jepun dan juga Europe, recycling center tu actually is quite advanced. So banyak lagi yang kita boleh buat, jadi kita nak provide kepada customer-customer Aeon Big untuk recycling dia punya barang-barang lama. Dan itu juga adalah salah satu kita buat berkenaan dengan kami punya Aeon Big gift card, di mana mereka recycle dan orang dapat diskaun daripada Aeon Big Kuasa Maju juga. Bagi membantu golongan memerlukan, Malam Amal Recap Royal Chulan prihatin dianjurkan pada ambang baru tahun nanti. Berkonsepkan berhibur bersama beramal, majlis akan berlangsung di Hotel Royal Chulan, Kuala Lumpur. Hasil kutipan dana akan disalurkan ke akaun Yayasan Prihatin Nasional Prihatin yang menguruskan sumbangan secara telus dan sistematik melalui kerjasama strategik bersama Royal Chulan Kuala Lumpur. Kita akan jualkan meja, table ni untuk Yayasan Prihatin beri sumbangan kepada golongan-golongan asnaf, anak-anak yatim. Dan saya dipahamkan oleh pihak Yayasan Prihatin, kita juga akan menyumbangkan kepada Gaza. Para sumbangan akan diberikan tax exemption, iaitu yang telah disediakan ataupun telah dilakarkan oleh Yayasan Prihatin. Selain menyaksikan persembahan barisan penyanyi yang memukau, penyumbang Malam Amal itu juga layak menerima pengecualian cukai. Kami bawakan setakat ini ada 4 orang artis, yang mana kita bawakan Dayan Rafaizah, Syihah Zikir, Alif Aziz dan Bella. Kita nak bawakan konsep berhibur sambil beramal, yang mana kita juga nak penonton yang hadir pada malam itu dapat transform 2023 ke 2024 ni dengan satu konsep yang bersyukur dengan apa yang kita ada dan kita dapat sepanjang 2023 ni sebelum melangkah ke tahun baru 2024. Menerusi Malam Amal Recap ini, pihak Prihatin dan Royal Chulan menawarkan meja memuatkan 10 individu secara berpakej dengan jualan serendah RM7,000, manakala jualan kerusi untuk individu berharga antara RM700 dan RM900. Mereka yang berminat boleh mendapatkan maklumat lanjut menerusi talian tertera. We'll be right back.